kehidupan ni, dia ni macam roda kan. Dulu kita rasa kita hidup mewah kan. Masa kita bekerja kita banyak duit apa semua kan. Sebenarnya ujian Allah bagi kita kan memang satu ujian lah. Kadang-kadang sampai kita macam kolek, macam bengkel apa semua kan. Sebab bila kita fikir Allah uji kita ni ada hikmah. Kalau kita fikir-fikir besok kita ke akhirat kita akan jadi macam tu. Kita akan jadi bankrupt. Satu hari kata Nabi, kalau kita beramal kurang apa semua, orang yang menuntut ni, orang yang menuntut hak dia. Hak orang ni menuntut kat kita. Kalau saya kata kamu, orang tu tuntut kat saya. Kadang-kadang saya kamu menuntut kat saya. Oh, rupanya itu yang bankrupt yang sebenarnya. Bukan bankrupt segi wang yang kat sini memang kita bankrupt tu lah. Tapi bila kita sekaji, apa Allah bagi itu petunjuk macam tu. Bila kita baca hadis satu-satu hadis kan, kita tapi hati sebab kita kadang-kadang ada ni orang tunjuk di sini macam harta lah, macam duit lah kurang apa semua kan, macam bentuk bankrupt apa semua kan. Bila ke akhirat nanti lebih daripada tu pun. Bertahun-tahun kita orang tak pernah minta maaf, tak pernah nak maafkan orang kan. Kita sendiri tak maafkan diri kita sendiri. Yang penting maafkan diri sendiri. Yang diri sendiri tak pernah kita maafkan. Pernah kita minta maaf dengan diri kita. Mari kita banyak salah diri kita. Bila kita dah maaf, baru kita maafkan orang. Akan mudah maafkan orang. Kan? Lepas tu baru kita, apa yang jadikan kita tak tahu sebab benda tu perjalanan dah jauh macam saya dah jauh. Dah 58 tahun. Kan? Daripada peringkat pertama dulu umur saya 20 berapa, apa yang saya tak buat. Umur 30 apa yang saya dah buat. Umur 40-an apa yang saya buat. 50-an saya buat. Masa kerja tu banyak pola kan. Banyak cabaran apa semua. Di mana cabaran-cabaran tu yang kita tak, kadang-kadang kita tak ambil indah. Kita ambil indah. Bila kita sedar, Allah sedahkan tu baru alamat. Misal lah. Jadi kawan-kawan kita yang lain yang pernah kita kata dia yang pernah kita buat kan, masa kita kerja bersama kan, masa kerja kita bos, kita cakap orang kan, jadi benda tu kita reflect lah. Bila kita dah tertinggal kawan, kita baru reflect, baru kita sebab selama ni kalau kita dengan kawan baik, kawan akan datang kerumun kita kan? Kawan-kawan ni akan kerumun kita, akan doakan kita. Sebab kita sekarang ni kita tak doakan kawan kita, tak dapat lah. Kita nak kumpulkan doa kawan-kawan kita. Walaupun kita kena sedar yang tu, itu rawatan hati sebenarnya. Hati kita kena rawat selalu. Jadi rawatan hati yang sebenar, biar kita zikir. Jadi waktu pagi tu ada amalan zikir yang baik. Pasal masa tu tenang. Lepas subuh tu waktu yang tenang. Jadi di tenang tu kita rawat hati kita dengan zikir-zikir. Tak kira apa zikir yang kamu tahu, zikir kan. Jadi saya macam tu walaupun ujung susah satu hari tu macam saya tak ada wang, tak ada apa. Allah ada bagi rezeki macam-macam keluar. Kita tak sangka-sangka orang kadang bagi, orang kadang belanja saya minum. Itu macam bentuk rezeki lah. Macam tu bentuk. Jadi kita waktu subuh tu biasa waktu yang lapang. Tapi kalau ada sibuk-sibuk ni kan, sibuk pulangkan 5 minit, 10 minit 10 minit sebelum kita nak pergi kerja kan. Subuh kan sekarang ni lewat sikit kan. Subuh tu kita buat. Sebab waktu yang lain-lain tu saya nampak tak berapa nama. Tak tenang kalau lepas maghrib pun tak tenang, lepas tu asar pun tak berapa. Saya buat macam tu tak berapa senang lah kita. Tapi kalau dapat tu subuh, betul-betul subuh, awal-awal subuh. Sebelum kamu semua subuh ke, lagi sikit lagi bagus. Ataupun sebab ada kamu buat lepas lagi bagus. Sebab benda tu memang dipersunahkan lah. Kalau lepas tu kita baca zikir, kalau dapat zikir marufah yang Nabi buat, itu paling besar. Nabi dah susun zikir tu yang kita buat, susunnya ikut je. Terapi hati kita jadi lagi kita dah buat terapi nanti kan, selalu kita jalan kita dan keadaan bumi ni, bumi nyata yang kita pijak ni apa sebenarnya bumi nyata kita. Jadi kita buat macam tu, ya Allah, dia buka hijab kita, buka hati kita.
hati kita dulu kotor kan, macam-macam kotor. Kotor-kotor kita kena buang lah. Sebab mulut kita akan berkata, hati kita akan berkata, tengok orang tu apa ya, cantik kan, orang tu buruk lah. Kita gerak hati kita. Tapi kalau kita tengok semua, subhanallah, orang tu macam tu rezeki keadaan dia kan, kita rasa insaf lah. Kalau kita tak buat rapi hati ni, kita tak akan timbul rasa macam tu. Itu dia kan. Orang tu kita makin mengata dalam hati. Dan hati lagi bahaya daripada ni kan, dari hati ya. Kita akan pendam tu sebenarnya. Kita bila tak kita luahkan dalam hati ni, dalam hati kita cuba tengok orang tu macam ni kan. Kita pendam dalam hati dah. Jadi kita luahkan. Bila puluhan kita, bila kita cakap dengan orang, satu kita kan kita cakap dengan kawan-kawan kita bercakap borak apa kan, orang ni ada dengan ni kan, kita akan timbulkan dia tak sengaja tu dari hati ni, dia akan timbulkan. Bila kita dah pedam, dia akan timbulkan. Itu yang paling ni lah. Tapi kalau kita tengok subhanallah, kita lepaskan, habiskan hari. Kita akan memang beza lah.